Ayo kita keluarkan dari museum lah guys. Let's do this. Dia dah ulti eh? Main. Kita keluarkan dari museum lah guys. Pak buat servis kedai RM2, cuba yang terbaik. Bahulu ke? Tamus kok dilawan. Thank you Azikira for the 10 star. Aku dah rata nak request ke Mylan sebab tapi kena cakap dah dekat muzium kembali nak push tau. Tapi kalau ikutkan tu lah memang dekat muzium lah cerita ni. Mylan sekarang berat lah nak buat late game. Yo, each time. Video cruise. Sabar. Jom.
Let's do this. Dia dah ulti eh? Main. Lin dapatkan dulu. Kena. Alamak, aku offside lah. Alah guys. Ni aku di belakang ni. Eh wait. Bodoh lah dia punya canggih ni guys. Eh, sama. Brody. Ni lawan tu. Bola. Eh, match sini seorang. Aku rasa aku boleh tangkap Bruno ni. Jadi, we have match here. Ada. Oh, bodoh. Oh, super bodoh. Bodoh! Oh, Power Ranger. Saya dah cuba terbaik, guys. Hampir dia mati. Sebab dia mati. Say goodbye, guys. Inilah sebab dia masuk museum, guys. Invite. Enemy 2mm. Lit. Payah apa? Sebenarnya tak juga. Ui.
Toxic. Gas. E. Thank you, Jack.